Jeruah kat kantin. Di sekolah dia. Daddy. Ha? Oi, di mana? Ha? Pelik lah, teman dia dulu. Belum je loceh lagi lah. Pelik lah. Kenapa bapa dia ni? Ha? Eh, tiga dedali dah turun. Tiga dedali. Oh, yeah. Ini tiga apa? Gamis. Kau yang ambil lah beg kau tu. Dah, jom dah. Dah, boleh dah. Jom. Ni kenapa? You buat apa-apa, jumpa apa? Kenapa? Ha? Oh, bayar duit yuran dulu lah tidur. Bagilah, bagilah kakak tu. Ini Karida nak masuk orientation form 1. Yeay. Dia tak kat gambar situ. Okay. Tepi dah Jawa. Ah, sini. Mana sini lagi, mana lagi? Gambar ni rekod. Rekod boleh gambar. Ah. Duduk, jom duduk. Ni yang ke Iwan belanja. Doakan dia eh. Dapat projek apa? Projek bah? Bayan. Projek bangsun pula dia. Dah tak nampak dah. Sekejap. Tak nampak. Dah nampak dah. Tak dapat dikesan. Sekejap-sekejap. Lepas tu keluar eh. Satu, dua, tiga. Keluar. Terus. Sorry, Daddy.
Faz sushi, né? É sushi. Tu tava acabado do... Do sushi, né? Acabado do... Do samba do... Lambatlah cik.
banyaknya orang. Oh, banyaknya orang di situ. Naik bendera. Hah? Naik bendera. Naik apa? Bendera. Iya. Tu ada orang. Orang putih.